persediaan persidangan apa lagi? Persidangan apa memang kita memang buat setiap kali kan. Yalah, apa lagi Dato? Lain daripada tu, kita tanya CM. You support Tun M? Ha? Support Tun M? SPM? Tanya dengan CM nanti. You support Dato? Dato Sri pergi ke mana nanti? Panel sekarang. Pemimpin negara kena support. Okey. Di sebalik penantian rakyat Malaysia, tak banyak maklumat yang kita dapat setakat ini, tetapi itu reaksi Ahli Parlimen Santubong, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, ketika ditanya oleh pemberita sama ada beliau menyokong kepimpinan Tun Dr. Mahathir Mohamad selaku Perdana Menteri. Dr. Wan Junaidi ditemui pemberita selepas menghadiri mesyuarat tergempar GPS Gabungan Parti Sarawak yang dipengerusikan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Wan Junaidi yang lengkap bersud dan songkok itu turut memaklumkan pertemuan itu hanya untuk persediaan persidangan Dewan Rakyat yang akan bermula pada 9 Mac nanti. Ditanya intipati lain mesyuarat itu, Wan Junaidi meminta soalan itu diajukan kepada Abang Johari. Pada Ahad, Abang Johari yang juga pengerusi GPS hari ini mengadakan mesyuarat bersama Barisan Ahli Parlimen Gabungan tersebut.